Okay guys, sekarang ni saya berada di Champion Motor Race dekat Relau Pulau Pinang. Kita nak buat apa hari ni? Okay, hari ni kita nak ambil motor ni guys. Suzuki Raider 150 FI. Okay, ni owner dia. Ataupun dia merupakan salah seorang daripada ni lah, Toke kat sini. Yeah boy. Okay, jadi kepada apa semua yang mana yang berminat nak beli motor-motor Suzuki, hampa boleh main dekat Champion Motor Race dekat Relau Pulau Pinang. Dan yang paling terbaru, dia ada buat masuk juga produk-produk M-Force. Hampa boleh tengok dekat luar sana tu. So yang mana yang berdekatan, hampa main je sini, alright? Assalamualaikum guys and welcome to my YouTube channel. Anda bersama dengan saya Nik Rahizal. Thank you kepada semua yang dah subscribe dan thank you juga kepada semua yang dah support YouTube channel saya selama ni. Okay guys, sebelum ni saya dah pernah buat macam-macam video dah pasal motor Suzuki Raider 150 ni. First kali saya buat video review, lepas tu saya buat video test ride, kecerahan lampu dan juga top speed. Yang ni top speed masa sprocket standard, tapi dia macam underpower sikit. Lepas tu saya buat pula yang keempat, saya naik sprocket belakang dua mata kepada size 40. Lepas tu saya repeat sekali dia punya top speed. Masa tu barulah boleh dapat top speed yang lebih tinggi lah. Cumanya hari ni saya nak buat satu lagi konten. Kita akan maintain setting sprocket yang sama, size 40 kat belakang. So kali ni kita akan test top speed ni dekat atas highway pula. Kita tengok paling tinggi berapa dia boleh dapat. Alright, so tanpa buang masa, let's go. Okay guys, sekarang ni saya ada dekat atas highway. So kita akan cuba untuk test top speed motor ni. Tapi macam biasa, sebelum kita mula, saya akan pesan sikit. Top speed untuk sesebuah motor ni, dia dipengaruhi oleh beberapa faktor. Antaranya adalah first kali berat badan rider, lepas tu keadaan jalan dan juga keadaan cuaca. Setiap situasi yang berbeza akan menghasilkan result ataupun top speed yang berbeza lah. Tujuan saya buat video ni hanyalah sekadar info saja, okay? Bukan nak race, bukan nak lumba, bukan nak lawan siapa dapat top speed paling tinggi. Hanyalah sekadar info saja, saya nak cuba untuk test performance engine motor ni. Jadi kita relax, kita santai, kita chill je, alright? Apa-apa pun jangan sesekali tiru kat sini. Oh, okay. Okay, saya pun tak sabar ni. Masuk gear dulu. Okay, line clear. Jom kita test tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Let's go. Okay guys, cumanya view saya macam terlindung dengan kamera sikit. Tapi tak apa, saya akan test dulu. Tak lagi pun saya tengok balik berapa bacaan paling tinggi yang dia dapat. km/jam nampaknya. Okay guys, jadi saya dah tengok dah video tadi tu. So top speed paling tinggi yang saya biar dapat dengan motor Suzuki Raider 150 FI ni, paling tinggi tadi adalah 159 km/jam dekat panometer dan juga 139 km/jam GPS. Sebenarnya kalau kita tengok dia punya panometer tu kan, dia sempat tau sampai 160. Tapi dia punya bacaan GPS dia tu lebih rendah. Jadi macam tak kira lah kan, sebab speed sebenar tu bukan based on panometer, tapi dia based on GPS. So that's why lah saya ambil top speed dia. Saya claim 159 km/jam panometer dan juga 139 km/jam GPS. Cumanya saya nak remind lagi sekali lah, motor ni dia semua standard, okay? Kecuali sprocket belakang sahaja. Sprocket belakang aside size 38. Tapi disebabkan dengan berat badan saya ni, berat badan saya 65 kg,
bila saya test sebelum ni kan, pakai sprocket standard tu, motor jadi tak boleh belah. Ha, dia jadi under power. Bila kita tarik gear 1, 2, 3, 4, 5, okey lagi. Ha, gear 5 tu kena tarik panjang, masuk gear 6 RPM drop. Ha, so memang kurang sesuai lah dengan berat badan saya ni. That's why lah saya try naikkan sprocket belakang tu 2 mata kepada 40. Owner motor ni pun berat badan dia lebih kurang macam saya juga. Ha, jadi dia pun puas hati dengan saya punya setup ni. Jadi that's why lah dia pun masih maintain setting sprocket ni daripada dulu, daripada video saya yang sebelum ni sampailah sekarang. Rasanya tu je lah kot apa yang saya boleh komen pasal motor ni. Ha, nak sembang banyak-banyak pun tak guna kan, sebab video review dah buat, video test ride apa semua dah buat. Cumanya yang mana yang nak tahu lebih lanjut pasal motor ni, hampa kena tengok lah video-video saya sebelum ni tu. Ah, last sekali, kepada siapa-siapa yang berminat nak beli motor-motor Suzuki, okay, hampa boleh datang ke Champion Motorrads dekat Relau, Pulau Pinang. Dia boleh dikatakan antara main dealer lah dekat kawasan Pinang Island ni. Then satu lagi saya nak cakap, motor ni enjin dia memang orang kata agak powerful, okay. Yalah, sebab size dia pun kecil, ringan apa semua. Dia punya handling pun memang ringan, memang nimble. Kalau bawa dalam town apa semua tu memang tak ada masalah. Cumanya bila time tengah laju, contohlah hampa duduk high speed dekat atas highway, bila ada bas atau lori potong hampa tu, memang hampa boleh berasa ke lah. Memang dia, motor tu dia boleh senang bergoyang jugalah. Jadi apa-apa pun, orang kata apa, top speed juga, tapi safety first. Okay guys, so rasanya sampai sini je video kita pada hari ni. Stay tune untuk next video. Jadi kalau hampa suka video ni, jangan lupa like, comment dan share. Jangan lupa subscribe. InsyaAllah kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Assalamualaikum.